di Sarawak dan Sabah. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Openg berkata tarikh 31 Ogos menjadikan warga negara saling hormat menghormati dalam usaha bersama membina Malaysia yang progresif dan utuh. Di Johor, Menteri Besar Dato' On Hafiz Ghazi menyeru semua pihak berganding bahu membangunkan negeri dan sentiasa menjaga keharmonian antara kaum.